diberikan kepada pelajar yang memiliki pencapaian akademik dan kurikulum yang seimbang. Tokoh ini mempunyai sifat kepimpinan, berwibawa, berdisiplin dan sentiasa disenangi oleh guru-guru dan rakan-rakan. Berikut dibacakan PO data penerima tokoh pelajar 2013. Tokoh pelajar ini dilahirkan pada 7 Ogos 1996 detik 2.30 petang di Pusat Pakar Perubatan Klang. Anak ke-9 daripada 12 orang adik-beradik. Bercita-cita untuk menjadi seorang guru. Hobinya melayari internet dan melukis. Beliau merupakan seorang pelajar yang rajin berusaha dan tidak mudah putus asa. Memperolehi 5A dalam SPM 2013. Penglibatannya dalam aktiviti kurikulum sangat aktif, terutama dalam pergerakan Syabab dan Pakaian Malaysia PSFM. Seorang yang aktif dalam aktiviti tarbiyah. Beliau merupakan nasibah usrah dalam badan beruniform kadet remaja sekolah KRS. Beliau menyandang pangkat sebagai staff sergeant. Pernah memegang tanggungjawab sebagai pengawas sekolah sejak dari tingkatan 2 dan sebagai timbalan pengerusi padam. Kini sedang menuntut di University Sultan Zainal Abidin UNISDA dalam Diploma Pengajian Islam dengan Teknologi Maklumat. Beliau merupakan ananda kepada Cikgu Latifah binti Yusof dan Profesor